Assalamualaikum, Syada. Waalaikumsalam, Cik Sazali. apa khabar? Jumpa saya lagi tahun jumpa baru. Lagi. Alhamdulillah, terima kasih. jumpa lagi ya selepas kita program hari itu. Um, so hari ini saya sedang membuat satu siri yang saya panggil Zoom Usahawan di mana saya akan interview lah peserta-peserta yang dah pernah ini menghadiri kursus dan juga saya sedang mengumpulkan rakan-rakan usahawan saya supaya kita dapat berkongsi sama-sama dengan usahawan-usahawan lain dalam kita nak memberi ataupun berkongsi ilmu dan berkongsi pahit getir, pahit manis okey kita dalam menjalankan bidang penyagaan kita lah. Jadi Syada kan ni memilih uh, bidang a uh, macam macam pertanian lah kan perladangan pertanian lah. so dan dan produk dia adalah uh, cendawan uh, apa cendawan mutiara cendawan cendawan tiram kelabu Oh cendawan tiram kelabu kelabu Okey hmm. dan dia ada Oister dua jenis mencuri. kan Saya fahamkan ada yang putih ada yang kelabu kan Ah betul Ah okey. Cendawan so, mungkin... iram Labu. Ah okey. Baik okey. Um, Ashada kita santai je. Ah uh, uh, kalau boleh uh, uh, perkenalkan diri dulu. Dah berapa lama dah buat uh, bisnes ni? Uh, dan uh, apa apa special dia tentang uh, cendawan ni? Okey. Uh, Assalamualaikum. Uh, nama Lalu. saya Rashada Abdul Rahman. Uh, saya uh, berasal daripada Johor hmm. And then sekarang saya membuat uh, Perusahaan uh, cenawan tiram kelabu Saya okay. bermula pada 2019 September 2019 Di bawah uh, enterprise uh, Bernama Ada Fresh Farm okay. uh, Dan branding yang saya gunakan adalah Ada Fresh Okay. ada fresh memang saya nama branding ah ada fresh <laughs> okay <laughs> ingat cendawan ingat ada fresh ya <laughs> ha, okay oh ada ada fresh lah okay very catchy catchy phrase ha, ada fresh ada fresh yeah. okay and then uh, saya baru uh, setahun dalam bidang ni mm -hmm. uh, beroperasi okay. di Senggarang Batu Pahat Johor okay masih muda lagi lah dalam orang dia muda Uh, bisnes dia pun masih muda lagi lah. Eh. Baru satu tahun. Ah, oh, saya harap saya muda lagi lah. <laughs> <laughs> Dah tahun baru ni. <laughs> Alhamdulillah. <laughs> uh, birthday bulan berapa tu? Bulan satu. <laughs> <laughs> wow. <laughs> okay. Wow. <Good. laughs> Happy birthday. Saya tak Saya Satu bulan satu ke? <laughs> Uh, satu bulan satu Hari ni birthday mak saya Saya empat belas Oh okey Bagus <laughs> uh, Happy future birthday <laughs> okay. Kalau ada lah kan Orang belated <laughs> Saya bagi future birthday pula kan sure, Okay ya? um, sure. Alright. Cuba uh, Syada Kita sikit macam mana Datangnya minat Untuk buat uh, Cendawan okay, uh, Kalau kata datangnya minat tu Saya memang minat pertanian saya minat berkebun. Okay. Tapi kalau mungkin soalan tu kata kenapa saya pilih cendawan, uh, okay. saya rasa relevan tu. Mm -hmm. Tapi uh, sebelum ni sebenarnya saya dah try berbagai uh, teknologi lah dalam pertanian. Okay. Saya pernah try small scale untuk cili fertigasi. Hmm. Saya pernah okay. try sayur hidroponik. Semuanya okay. yang ada kaitan dengan teknologi. Sebab ah. background saya, saya sebenarnya masih pelajar Saya pelajar pasca siswaza Okay So ah. sekarang ni tahun akhir, belum habis lagi Oh okay, pertanian Tapi, ke? Tapi uh, Bidang pertanian uh, ke? Bioteknologi Bioteknologi Bidang wow. bioteknologi uh, Okay So nah, saya rasa lahir. pertanian dan <laughs> Pertanian dan bioteknologi uh, Boleh link lah, saya rasa saya suka And then hmm. uh, kebetulan masa uh, masa belajar uh, Saya di diagnose cancer Saya cancer survivor Oh Alhamdulillah survivor uh, Okay tapi okay. <laughs> so ada satu tahun tu saya down hmm. And then okay. saya rasa saya bukan macam tu hmm. Bila saya cuti lama uh, Cuti dekat rumah saya kena buat sesuatu And then Saya Ketamak dengan Saya dah lama tak buat ini Okay Sayur And then saya faham Cendawan ni sesuai lah Dengan saya Saya nampak potential dia hmm. uh, Saya rasa Saya boleh Boleh uh, Nampak Pro and cons dia Saya boleh tackle uh, Saya rasa And then saya terus uh, Pergi kursus mm -hmm. uh, Saya terus start lah Okay di mana ambil kursus tu? Kursus di a uh, pentawen Cik Sazali uh, cendawan tiram kelabu ni paling banyak dekat Johor. Dia punya oh. usahawan tiram kelabu ni memang banyak dekat Johor. Hmm. Tapi saya tak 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 fikir benda tu sebagai a uh, pesainglah. Saya persaingan yang sihat lah And Betul. then saya berguru di Benut Benut Pontian. Ah, nama cikgu okay. saya Encik Saiful. Ah, okay. <laughs> kalau boleh saya mention nama kat sini. okay, terima kasih Encik right. Saiful. Ah, ah you sekarang ni dah berjaya ah. buat berapa? Dia dia panggil bongkah kan? Dia dia punya bilangan uh, ah, apa ni? Betul. Ah, macam cuba tunjuk tu. Eh, ah, kita tu dia. Okey. Satu satu bongkah lah. Satu bongkah eh. So satu bongkah tu ada berapa apa dia panggil kelopak ke ataupun macam mana tu? Ha Kelopak, Kelupa. Okey. Okey. Ah ha, jadi a uh, tadi kita buat sikit tadi a uh, you sekarang hmm. ni a uh, syada dah ada berapa 800 bongkah lah, yang yang sedang yang sedang diusahakan sekarang ni. Ah uh, pada keadaan semasa sekarang saya ada 800 bongkah. Hmm okey, banyak betul tu. Kan. <laughs> jadi uh, untuk 800 bongkah tu berapa kawasan keluasan kawasan tu? diperlukan. Uh, untuk 800 bongkah ni uh, saya menggunakan kawasan seluas 8 darab 8 kaki. Hmm. Tapi sebenarnya okay. 8 darab 8 kaki boleh muatkan lebih daripada uh, dalam 2000 bongkah Sebab ah. kita susun dia secara a uh, bertingkat kan. Ha uh, kan? satu salah satu satu pro untuk cendawan ni lah. Kawasan okay. dia kecil tapi kita boleh buat production yang lebih. Ah Okey. Okey. Uh, dan sekarang ni uh, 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 syada sedang supply dekat area mana? Dekat area, area setempat ke ataupun dah keluar daripada area kawasan setempat? Uh, buat masa sekarang ada Fresh Pond. Uh, fokus pada pasaran setempat. Hmm. Sebab pada saya tak guna kita pergi jauh-jauh sampai Kedah ke mana. Tapi sebenarnya banyak lagi customer dekat kawasan setempat. Oh, okay. <laughs> sebab saya rasa a uh, sebab saya tengok capability a uh, sayalah. So, okay. Boleh supply ke mana? Ah, uh, yang maknanya permintaan daripada kawasan setempat ni a uh, kat mana tadi kata? Saya di Senggarang Batu Pahat. Seng, Senggarang ya Batu Pahat. Ha. Senggarang. Ah ha, okey dekat situ pun uh, permintaan dia tak dapat nak nak di nak di apa penuhi lagi lah masih masih besar lagi lah pasaran tu maksudnya. Ah betul uh, okay. masih ada permintaan even hmm. dekat kawasan Batu Pahat pun kita ada beberapa usahawan cendawan yang lain tapi oh. mereka pun tak tak cukup-cukup cukup untuk supply kawasan masing-masing. So dekat dari, dari situ kita nampak potential lah. Ah, okey, potensi yang besar eh. Pasaran. Ah, Okey, ah okay. uh, target market you uh, siapa? Restoran ke, suri rumah ke? Ah uh, target market saya uh, sekarang ni semua suri rumah. Hmm. And then even saya dah masuk ke kilang-kilang, uh, hospital, bila hmm. kita guna WhatsApp group kan. Kita so hmm. open order je. Uh, memang habis. Lagi-lagi kawasan uh, dalam hospital. Hmm. <laughs> And then. Okay. Uh, apa Saya belum lagi pergi ke uh, restoran ataupun kedai makan. Mm -hmm. uh, cumanya pada tahun ni saya target untuk masuk uh, minimarket lah. Oh. Okay. Uh, kita Jadi... dah deal dengan beberapa minimarket. Okey. Jadi pasaran kalau dah dibesarkan production dia sekarang ni tadi you kata 800 dan uh, kawasan 8 kali 8 tu potensi dia boleh sampai 2000 bongkahlah. Oh betul. Berapa uh, lama you akan capai okay, sampai 2000? kena, uh, kena ser buat cumanya pada saya kalau saya pergi terus mm -hmm. uh, orang tak kenal lagi brand ada fresh. Hmm. So pada tahun pertama saya fokus uh, branding dan uh, kita cari uh, grant sebab saya uh, modal masih kecil. So kita usaha apa yang boleh uh, saya gunakan kemahiran saya untuk menulis uh, menulis uh, business plan lah. paper work. Uh. Hmm kan. So a this uh -uh, plan. plan saya rasa saya go for benda-benda macam tu and then branding. Sekarang ni saya dah yakin sikit sebab orang dah kenal. Ah hmm. uh, so saya rasa kalau kita buat 2000 pun cendawan ni akan habis lah insya-Allah. Insya-Allah insya-Allah. Insya dia punya kelemahan ni, dia cepat rosak. Kita bermain dengan benda benda makanan kan. Dia hmm. akan cepat rosak. So kena hmm. kena tahu jual kat mana. Buat banyak banyak, tapi tak tahu jual kat mana, pun susah. Okay, so so okay. Since kita dah masuk kat topic, apa uh, apakah cabaran-cabaran yang besar dalam uh, satu ha. tadi adalah um, apa ni sebab dia ni ber, berasaskan produk pertanian. Uh, jadi dia cepat rosak. Okay, itu satu masalah besar lah. Satu cabaran besar. Apa lagi cabaran-cabaran besar yang yang sudah hadapi so, untuk memajukan uh, ni perusahaan ni. Okey, uh, pertama kita kena tahu uh, kita deal dengan benda hidup. Cendawan okay. adalah benda hidup. So tempat yang berlainan, kawasan yang berlainan kita akan hadapi berbeza-beza masalah. Oh, okey. So, uh, untuk ada fresh farm, hmm. kita bukan saja jual cendawan segar tapi okay. kita juga jual ah uh, bongkah So cabaran oh. yang pertama adalah uh, kita nak maintain kualiti bongkah kita. Hmm. Kualiti okay. penghasilan cendawan kita. Okey. Uh, so, Maksudnya kalau orang beli bongkah yep, dia dia ah uh, bongkah tu dia dia beli tu dia letak kat rumah dia akan tumbuhlah cendawan tu. Ha uh, ya. Yeah. So dekat ada fresh farm a so, hmm. uh, Uh, kita sasaran kita untuk jual bongkah ni kepada suri rumah, hmm. orang yang minat berkebun. Ada juga hmm. yang uh, beli secara bundle tapi belum sampai ribu-ribu. <laughs> tapi dah bundle lah 100. So okay. apa yang ada Fresh Farm boleh tawarkan adalah khidmat nasihat berpanjangan sebab Tempat yang berlainan, kawasan yang berlainan Rumah cendawan spek Rumah cendawan yang berbeza Memang akan menghasilkan Cendawan hmm. yang berbeza hmm. Kita nak hasil yang maksimum tu Memang kena tengok uh, Kawasan okay. Selain daripada kualiti bongkah kita lah Okay Jadi kat situ uh, hmm. Satu daripada uh, Kebesaran kita hadapi adalah cuaca lah Bermain dengan cuaca ni Uh, sebab hmm, Betul uh, Sebab Macam kata kita Tanam di Johor uh, Dengan tanam Di Contoh di Perlis Yang Yang dia lebih panas Kat sana Panas Apa, Kita tahu Perlis tu hmm, Paling panas di Malaysia Kalau masa musim panas Perlis lah kan Jadi Hasil dia Ataupun yeah. Cara teknik penjagaan dia uh, Sangat berbeza lah Kalau macam tu Berbeza Okay ah, Betul so, Itu itu Dari segi Pertanian tu sendiri Produk tu sendiri Apa pula cabaran Luar hmm. daripada itu? cabaran luar kita uh, cendawan ni walaupun orang kata dia senang uh, dijaga hmm. sebenarnya uh, kena hati-hatilah dengan statement tu okey <laughs> sebab <laughs> kulat dia kategori kulat kan okey Cara penyebaran ni adalah menggunakan spora okey spora kan spora kulat yang kita uh, kita panggil spora spora tu terlalu halus dan senang diterbangkan oleh angin. Tak ada oh. penyakit. Okey. Dalam uh, penyakit cendawan dan kulit-kulit oh, okay. lain macam kulit hijau, uh, hitam, oranye. Wah. Dia akan merebak dengan cepat. Oh <laughs> dia senang yeah. tumbuh dan penyakit pun senang serang. Ah, maknanya dia dalam kalau kawasan tu kecil lagilah senang penyakit tu boleh yeah. merebak. Oh, okey. Merebak, Bukan. betul. Paling <laughs> paling uh, paling teruk sekali uh, you pun uh, alami keadaan macam mana? Dari segi oh, hari ini saya belum lagi si skala besarnya saya tak tak, oh. tak ada lagi. Okey. <laughs> Sebab kita uh, buat persediaan dari segi a uh, Rumah cendawan tu Kita buat persediaan dari segi uh, Cara kita letak benih penyediaan okay. bongkar Kita buat okay. persediaan awal lah Okey jadi Setakat ni jad... belum Belum ada lagi ah, Okey so walaupun dia ada penyakit Tapi sebenarnya ada cara untuk Kita yeah. mengatasi lah uh, Dan kalau kita Betul. Macam, macam sekarang ni Covid-19 ni lah kan Kalau kita Follow yeah. SOP kita ikut cara <laughs> Allah. kita tahu insya Allah lah ya eh, insya-allah. Okey so kita kena Betul? kita kena tahu ilmu dia lah macam mana kita nak elakkan Betul. Uh, penyakit daripada ha, menjakiti cendawan-cendawan ni lagi ya. Betul. Jadi okay. interesting. Ah uh, okey apakah uh, apakah perkara yang uh, boleh kata orang uh, boleh selain daripada penyakit uh, yang boleh Uh, kata orang tu Mengancam uh, Perusahaan ni uh, Perusahaan ni Satu Dia adalah Dia adalah hasil pertanian yang Mudah rusak hmm. Okay tadi Bila ter kita... Selalu saya dapat Feedback Bukan feedback Cenawan saya lah okay. <laughs> Saya Dapat feedback Daripada Pengguna Pembeli okay. Pembeli, eh? uh, bila kita pergi pasar raya Saya tak hmm. tahulah Encik Salazali pernah tak uh, Cendawan okay. kita akan lembek tau oh, Berair okay. Lembek, basah Jadi ah. dari segi Rupa tu memang Tak boleh tackle hati pelanggan lah Hmm Okay so, saya, kalau macam kalau, ha. saya suka Saya suka saya cendawan ni benda. Dan Bila saya beli memang saya pilih betul-betul lah Sebab saya tahu cendawan ni kalau dia tak diletak di uh, tempat yang betul dengan uh, suhu yang betul, nanti dia akan hmm. macam macam saya cakap tadi kan dia boleh lembik dan sebagainya. Jadi kadang-kadang dia ada macam water vapor dekat dalam tu kan, agaknya itu ke yang ha, buatkan cendawan. Ah ha, kan, jadi pembungkusan tu sangat penting ha. lah. Hmm, okay. Betul. <laughs> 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 ah, kita kena take ke uh, packaging. <laughs> ha, packaging lah, eh. Ha, okay. Uh, apa lagi rintangan-rintangan yang yang dihadapi untuk memajukan macam saya, saya tengok bisnes ni macam dia tak berapa banyak masalah dari segi nak me, mengembangkan uh, bisnes ni. Betul ke? <laughs> uh, baguslah positif lah fikiran <cukti> Cik <cinta> Tosan <sendiri> tu <laughs> macam saya fikir uh... kalau aku kalau saya order seribu, seribu bongkar, besok saya dah ada saya dah ada satu uh, Okay, um, contoh katalah uh, satu bongkar tu berapa harga dia? Uh, kalau saya jual di pasaran, satu hmm. bongkar ni saya jual tiga ringgit Tiga 3 ringgit per bongkar Okay, so kalau saya ambil harga pasaran lah eh, tiga ribu saya dah dengan hmm. uh dengan tiga ribu ringgit saya dah dapat Uh, seribu bongkah betul? Ah, ya. Yeah. Mungkin ah. lebih lah sebab beli bundle. Ah, uh, beli bundle kan. Jadi immediately saya dah ada hmm. satu macam farm lah okay? macam dan kawasan yang saya perlukan hanya lapan kali lapan saja kan? Hmm, ah. Uh, lebih hmm. kurang. Ah, ha, itulah saya kata tadi. Macam Tapi, senang je. <laughs> ha, nanti tengok-tengok apa. Apa cabaran dia ni? Apa lagi cabaran dia? Selain daripada penyakit, selain daripada cuaca. Okay. Ah, ha, apa lagi? Apa ha. lagi? Uh, cendawan ni walaupun kita sipir mudanya semakin banyak bongkar semakin banyak cendawan hmm? and then kalau kita nak fokus untuk jual cendawan saja, Hmm. Memang kita kena ada bilangan bongkah yang banyak. Oh, okay. tapi uh, modal untuk beli bongkah tu sebenarnya lagi tinggi berbanding dengan orang yang supply bongkah dan dia ada jual cendawan juga. Oh. So that's why saya pilih buat dua-dua sebab hmm. saya nak tahu apa masalah dari awal tau. Hmm. Sebab kadang-kadang kita susah nak maintain a uh, saya dapat feedback daripada customer Susah nak maintain quality bongkah Sebab hmm. mungkin kita punya Benih, variety benih yang kita gunakan Berbeza Cara penyediaan oh. bongkah kita berbeza And then uh, lepas tu Saya dapati Kalau kita beli banyak-banyak pun Tapi hmm. kita tak ada pengurusan yang betul Okay uh, Memang tak boleh jalan sebab haa. kalau semua Tiga ribu tu Letak hmm. dalam satu Rumah cendawan okay. Kalau rosak satu Dah rosak semua Sebab hmm. tu orang kata Better ada rumah cendawan Yang kecil Tapi banyak Oh Okay Bukannya haa, Berbanding tak. dengan Saya tengok ah Sekarang ni saya tengok Ramai orang yang Saya tak pasti Tapi daripada pembacaan saya Kajian saya sikit-sikit Saya tengok ramai Uh, usahawan di Malaysia umumnya dia hmm. lebih suka buat rumah cendawan yang besar sekali Arum. Hmm, okay. And then uh, saya rasa pengurusan tu akan lebih... lebih susah lah. Okay. Yalah, dia Berbanding okay. dengan luar negara, dia buat banyak rumah cendawan yang kecil-kecil. Oh, okay. Ah, itu satu tip yang sangat berguna untuk ah, orang yang point. Baru nak bermula lah, eh. ah okey. Apa lagi apa lagi uh, tip yang uh, you boleh share kalau orang yang baru nak bermula? Contohlah kata saya baru uh, nak bermula, bisnes cendawan ni lah. Saya, <laughs> tu kedudukan uh, kedudukan rumah cendawan tu pun kena pilihan yang betul lah. Kedudukannya okay. maksud saya uh, tempat tu uh, redup ke bawah pokok ke. Okay. And then kita juga hadapi ancaman daripada tikus, tupai. Oh. So rumah tikus cendawan ni Itu eh? memang kena design. Ah, uh, dia bukan makan cendawan, dia makan benih gigi kuat antara untuk dia makan benda tu. Oh, okey. Ah. Uh, Kadang-kadang bongkar koyak apa semua sebab tikus lah. So kena prepare benda-benda macam tu. Selain hmm. tu, kita kena tahu uh, kawasan kita macam mana. Kita kena kenal kawasan kita. Cahaya matahari naik dari mana. <laughs> Turun terbenam kat mana. Hmm. Sebab benda tu, uh, bahang dia berbeza-beza. Hmm. Banyaklah. Banyak. Uh, Banyak benda kena faktor, kena ambil kira. And then hmm. satu, saya nak share motivasi sayalah. saya lah. Okay. Sebab saya dari background uh, bioteknologi. Okay. Uh, apa cita-cita saya, walaupun saya ni modal kecil, kita orang biasa je. Okay. <laughs> Tapi kita boleh. Orang biasa ni kalau ada orang <laughs> kata Tapi... tu, orang biasa tu. <laughs> <laughs> Tapi kita boleh fikir cara macam mana nak atasi masalah tu lah. Maksud hmm. saya, kita mungkin tak boleh buat bersistem. Orang besar-besar, Uh, pengusaha yang besar Dia mungkin uh, Close system kan mm -hmm. Boleh control suhu Boleh control humidity okay. Walaupun kita tak sampai tahap tu Sebenarnya kita boleh tackle Dengan cara small scale Dengan cara Yang, yang betul lah Saya rasa saya Kena ambil kira benda-benda Teknologi Kita dah tak boleh dah buat Pada saya lah Kita tak hmm. boleh buat Hentam kromor. Gamble okay. sangat. Tanpa ilmu. Uh. Mm. <laughs> kita kena fikir hadapan Walaupun kita tak boleh tahap. Uh, bersistem penuh. Mm. Tapi mungkin kita boleh buat something yang macam. Aliran air. Uh, mm. Dekat bumbung kan. Uh, mm. Kita boleh buat guna solar system. Uh, mm. Itu impian saya lah untuk. Mengetengahkan usahawan-usahawan yang kecil. Tapi kita bersama-sama lah dengan Malaysia untuk guna teknologi. Ah, okay. Jadi walaupun walaupun uh, katalah seorang tu tak ada background uh, bioteknologi, uh, tapi tak semestinya ah, dia tak, tak boleh buat. Hmm. Tak semestinya. Memang hmm. boleh buat. Cuma dia hmm. kena memang kena bercinta lah dengan benda ni. Ah, kau kena bercinta eh? <laughs> kena bercinta dengan cendawan. Oh, ah, ya, bercinta. <laughs> Betul. Ha kalau kita dah yalah <laughs> uh, eh itu satu analogi yang baik lah kan. Kalau kita dah bercinta, kita akan buat apa saja. Dan sebab kita dah kita dah in love dengan kitanya produk dengan kita punya pasaran, so kita akan you know wake up ataupun bangun pagi tu kita dah tahu dah apa yang kita nak buat dan uh, kalau ada rintangan pun kita akan uh, teruskan juga dengan usaha kita hmm. sebab uh, you love what you're doing kan. Okey, satu saya nak tanya, ya uh, strategi pemasaran. Sebab sebab uh, you cakap tadi a uh, saya dah kata ada banyak uh, the big players dah ada lah a uh, kat situ. And you oh. are the newcomer kan. Uh, so apa strategi dia untuk you a uh, apa ni tidak perlu uh, terlalu head on collision dengan dia orang kan macam kita terpaksa ber, ber, bersaing dengan orang-orang yang dah mungkin dah lama dan mungkin dia orang dah lebih besar. Apa strategi Pemasaran you Betul uh, Pada saya Yang pertama Kita tak perlu bersaing Kita perlu Bersama-sama orang so, <laughs> Macam okay. saya Dengan Sifu saya Grow-grow uh, Dekat sini uh, Saya uh, Ada Close contact Sama-sama uh, Sama-sama okay. Berfikir so, uh, And Then Satu lagi Saya fikir Saya Terima uh, tak boleh ketinggalan dengan uh, sekarang punya cara pemasaran iaitu online online. And then okay. macam mana saya nak a uh, pasarkan secara online? Uh, saya memang ada semua apps uh, uh, media sosial, uh, okay. Instagram, Facebook semua saya <laughs> ada. 50. And then uh, <laughs> saya target Suri-suri uh, rumah Sekarang PKP Saya ambil peluang tu Sebab orang semua duduk rumah Tak daripada okay. bulan 3 hari tu Ha betul uh, Semua so, orang Tiba-tiba rajin berkebun Tiba-tiba okay. nak uh, Makanan sendiri Yang dihasilkan sendiri So saya ambil peluang tu lah By, by, by the way uh, Dalam masa yang sama uh, uh, Sorry terkeluar sikit. Uh, khas, uh, cendawan ni ada ada khasiat yang tinggi ke? Dari segi pemakanan. Ah, dia merupakan uh, tinggi protein. Hmm, Kaya okay. dengan serat kurang kolesterol and then <laughs> dia memang oh, orang pilih dia sebagai makanan yang tinggi protein lah. Oh, tak ada kolesterol lah kot. Hmm. <laughs> Okay, Betul. so kembali balik, balik pada cerita hmm. uh, strategi pemasaran dari sorry ya yeah. uh, strategi oh, pemasaran right. dari so you you go sorry. online uh, dan uh, apa ni you also uh, instead of uh, berlawan dengan uh, ataupun bersaing dengan orang-orang yang dah lama bertapak uh, work together dengan dia orang uh, dan uh, cooperate dengan dia orang instead of uh, bersaing sebab uh, pasaran dia pun masih besar kan sebab yang, yang dekat local market pun uh, tak cukup untuk dibekalkan. So, uh, why should you go... Even like kalau saya to... boleh bagi situasi, grow grower grow hmm. yang dah establish tu pun hmm. masih tak cukup bekalan dan dia masih minta lagi daripada grower-grower kecil ni. Ah, okay. Ah. That's, that's so, a good attitude lah. Good attitude. Dan... Uh, sebenarnya bila bila kita ada satu community dan community to work together everybody akan maju dan everybody semua orang akan mendapat manfaat instead of uh, dia kata oh, aku buat cendawan dia pun buat nak so buat cendawan uh, kan? jadi lama-lama <laughs> lama-lama semua orang try to kata orang tu uh, bunuh each other lama-lama okay. semua orang ha. akan uh, kan? akan jahanam. jadi uh, ini satu satu uh, tip yang sangat baik untuk Usaha-usaha yang akan datang mungkin dalam bidang-bidang lain pun, ya. Uh, kalau kita dah ada satu komuniti, kita boleh bergerak dengan cara yang lebih tersusun. Betul, mentaliti kita sekarang memang kena ubahlah. Hmm. Kita, uh, okay. kita kena bersama-sama. Okay, very good. Uh, okay, uh, sorry yes, ya, saya ambil masa. Uh, Shada, uh, I think you must be very busy doing your things. Uh, okay, akhir sekali tiga tips uh, bagaimana uh, menjadi usahawan yang berjaya. Uh, Insyaallah saya saya doa saya akan menjadi usahawan yang berjaya, tapi okay. tips. Yang saya boleh kongsi pada semua uh, Yang pertama Kita kena bertindak menggunakan ilmu Kemahiran hmm. Dan sikap yang betul Itu hmm. yang pertama lah Okay Lepas tu yang kedua uh, Macam Encik Sazali cakap tu uh, Kita tak boleh Bekerja secara individu Okay Kita kena ad Bekerja secara berkumpulan Kumpulan. Even uh, Kita kena ada networking Yang bagus And then semua benda tu uh, Dibuat secara berjemaah InsyaAllah kita boleh Beri manfaat Lebih kepada masyarakat uh. hmm. okay. Yang ketiga uh, Saya lihat uh, Kita kena Inovatif dan kreatif Dalam menyelesaikan masalah Betul. Tempat Semua benda ada, memang akan ada masalah. Tapi kita kena <laughs> kreatif lah. Hmm, betul. Ha, ini menarik sebab ramai orang kata jangan give up, jangan give up kan. Ha, tapi uh, kalau kita tak give up, tapi kita hanya buat benda yang sama, uh, tak ada makna juga. Sebab kita hanya oh. mengulangi uh, mistake so? kita yang lepas. Kan, tapi kalau kita... Lapan yang sama. Betul, kan. Jadi kalau kita... Uh, menggunakan inovasi ataupun kreativiti kita akan sentiasa buat benda yang berlainan setiap masa jadi uh, macam pepatah mengatakan if you keep on doing the same thing you will get the same result so if you want uh, different result you have to do things differently bukan? jadi kita kena buat perkara yang berbeza dan dengan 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 kreatif uh, itu uh, satu bagi saya lah satu tip yang baik untuk orang yang nak bermula a uh, uh, ya yeah, betul Uh, don't give up is a very important uh, apa ni aspect uh, untuk menjadi seorang usahawan. Uh, tetapi apa maksud dia? Apa cara kita yang don't give up tu? Hmm. Ya, bukan ya, bukan ya. don't give up tu secara hentam kormo juga kita don't give up pun kena dengan ilmu dan uh, sikap yang betul dan juga uh, kemahiran yang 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 kita dapat daripada pakar-pakar uh, yang sepatutnya kita rujuk lah. Ya? Jadi uh, ada apa-apa oh, pesanan? Sezali. Ya. Uh, sebenarnya saya nak berterima kasih juga sebab dalam kursus tu okay. saya rasa yang paling uh, uh, best yang saya dapat adalah yang berkenaan SWOT analysis. Ah, okey. okey, cerita sikit macam mana you gunakan SWOT analysis? Ah uh, dari situ sebenarnya saya se Uh, sebenarnya saya saya dah pernah diperkenalkan dengan SWOT analisis ni Terima daripada baca, bah, bahan bacaan saja. Okey. So, saya dah pernah try buat. Okey. Tapi saya tak nampak tau dia punya kepentingan SWOT analisis ni. Hmm. Okey. Ya on paper je macam tu. Tapi uh, bila kita pergi kursus uh, Encik Sazali tu saya nampak sebenarnya apa yang lebih penting uh, tindakan apa yang kita perlu buat tindakan plan plan Betul. kita nak kena buat tu. Uh, yang itu saya rasa uh, best lah. Okay, alhamdulillah saya apa ni I'm glad uh, apa ni sebab kadang-kadang bila kita buat SWOT analysis kalau kita baca dekat buku je dia akan uh, cakap macam ni kita kita punya strength weakness opportunity threat kan. Lepas tu dah bila dah buat tu Masa the next ah the next step dia orang jam kan macam apa nak buat dengan benda ni kan. Jadi macam okay I know all this tapi so kenapa kan? Kenapa macam mana nak buat? Jadi bila bila kita buat yang daripada situ macam baga bagaimana SWOT tu dijadikan strategi ah barulah dia bermakna kan dan barulah ah. tu satu benda yang bermanfaat untuk kita kan. So alhamdulillah you ah uh, you really that, itu sebenarnya uh, satu daripada daripada apa ni kata orang tu trust dalam kita nak menjadi seorang usahawan dan kita nak uh, bermulakan any business uh, walaupun kecil walaupun besar walaupun multinational uh, saya pernah buat khidmat nasihat untuk syarikat-syarikat yang besar-besar uh, yang berbilion uh, so SWOT analysis adalah satu tool yang tak boleh diketepikan uh, walaupun syarikat besar jadi walaupun saya kata kecil, walaupun saya besar, kan? Jadi uh, saya, saya harap uh, itu akan uh, digunakan lagi dengan lebih lagi uh, untuk memajukan uh, your company. Sabah. Okay. Uh, okay, Syarikat tadi kan? Last, last. Ada apa-apa pesanan? Last. Ah, last sekali lah. <laughs> pesanan kepada rakan-rakan usahawan bermula. yang baru nak bermula <laughs> Okay, uh, untuk sawa yang baru nak bermula uh, pada saya jangan malu bermula kecil Okay tapi malulah kalau tak bertindak <laughs> wah itu itu satu teknik dia yang mula kecil lagi ah ha, okay. ha, biar dia boleh dia kecil jangan malu nak bertindak eh itu ha, malu dia malu tu tempatlah kan <laughs> Okey. Alright Syadan, uh, saya ucapkan terima kasih uh, atas kesudian uh, mungkin kita ke depan-ke depan nanti bila uh, please update uh, your business, uh, please update uh, your perkembangan supaya uh, kita akan boleh a uh, ialah setiap setiap ilmu tu ada peningkatan kan. Uh, jadi mungkin bila dah perkemb uh, apa ni business dah berkembang, uh, mungkin ada banyak lagi perkara, -perkara yang uh, a nak share. Uh, we are always glad uh, For you to come on the show uh, Dan kita share lagi uh, Supaya Macam tadi cakap kan Kita create community Di mana community tu akan memajukan uh, Antara satu sama lain uh, Dan per persaingan oh. yang kita ada adalah Persaingan yang sihat Okay So dengan itu saya ucapkan uh, uh, Saya <laughs> <laughs> Saya ucapkan terima kasih jugalah Cik Zazali bagi peluang ni okay. Okay, thank you very much. Okay. Uh, sama dan assalamualaikum. uh, assalamualaikum. selamat tahun baru. Okay, assalamualaikum yeah. warahmatullahi yeah. wabarakatuh. Uh. Assalamualaikum.